Hujan lebat sejak awal pagi menyebabkan beberapa jalan dinaiki air dan kejadian tanah runtuh di Pulau Penang. Antara kawasan yang paling terkesan akibat banjir kilat ialah di Kampung Makam, Kampung Masjid, Jalan Piramli, Sungai Penang, Jalan Langkawi, Jalan Kebun Lama, Jalan Masjid Negeri dan Halaman Bukit serta Relau, manakala kawasan yang terjejas teruk di seberang pula ialah di Bukit Tengah. Paras air sungai tertinggi ialah Sungai Penang 2.83 meter, Sungai Air Hitam 6.58 meter dan Sungai Dondang 21.88 meter. Menurut pihak bomba, ia aras yang amat membimbangkan. Dalam pada itu, beberapa jalan utama sekitar Georgetown hampir lumpuh kerana taburan hujan lebat dan air naik dari paras 1 hingga 0.9 meter. Di beberapa kawasan paras air melepasi bahagian lutut. Antara kawasan yang terjadi tanah runtuh akibat hujan lebat ialah di Balik Pulau, Teluk Kumbar dan Paya Terubung. Sementara itu, dua pesawat yang sepatutnya mendarat di lapangan terbang antarabangsa Bayan Lepas terpaksa dilencongkan ke lapangan terbang Langkawi Kedah, manakala sebuah lagi pesawat terpaksa berpatah balik ke lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur kerana keadaan cuaca yang buruk.